Pengumuman harga runcit petrol RON 95 dan RON 97 serta diesel bagi bulan Mei 2015 yang dikekalkan pada paras semasa telah meredakan tekanan dalam masyarakat. Menurut Jurucakap Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK semalam, harga tidak berubah bagi bulan ketiga berturut-turut. Sejak dua hari lalu, banyak kabar angin yang tersebar menerusi laman Facebook dan Twitter berhubung kenaikan harga petrol. Walau bagaimanapun, selepas pengumuman rasmi oleh KPDNKK pada Khamis, pengguna media sosial melayangkan rasa syukur kepada kerajaan. Namun, ada segelintir pengguna berpandangan tindakan itu hanya sementara. Berikutan dua pilihan raya akan berlangsung minggu hadapan di Permatang Pauh dan Rompin. Petrol RON 95 kekal pada RM1.95 seliter, RON 97 RM2.25 seliter dan diesel pada RM1.95 seliter. Harga tersebut berkuat kuasa melalui 12.01 pagi pada 1 Mei.